Tukarkan 51.8 desimeter kepada kilometer. Tukarkan 51.8 desimeter kepada kilometer. Mari kita fikirkan tentang apa maksud desimeter dalam termometer dan kemudian kita boleh fikirkan tentang apa maksud kilometer dalam termometer dan kemudian tukarkannya. Oleh itu, kita akan mulakan dengan 51.8 desimeter. Kita tuliskan di sini 51.8 desimeter. Okey, sekarang sebagai permulaan kita perlu pastikan ianya mudah. Kita akan menukarkannya kepada meter kerana awalan ini, prefix ini, memberitahu kita banyak tentang berapa jumlah meter ini. Maka kita mahu menukarkannya kepada meter, unit kita ialah akan menjadi meter per desimeter. Kita tuliskan meter per desimeter. Okey, tuliskan perlahan-lahan. Dan kita perlukan ini kerana desimeter ini dan desimeter itu akan dibatalkan dan kita akan ditinggalkan dengan meter. Sekarang satu meter ialah berapa banyak desimeter? Baiklah, awalan desi ataupun prefix desi bermaksud 1/10. Kita tuliskan 1/10. Maka satu desimeter ialah 1/10 daripada 1 meter. Atau cara yang lain untuk berfikir tentangnya ialah ada 10 desimeter untuk setiap 1 meter. Ini ialah unit yang terkecil. 10 daripada ini menjadikan 1 daripada ini atau 1/10 daripada 1 meter per desimeter yang mana ia memberitahu anda dengan tepat 1/10 daripada 1 meter. Sekarang jika anda darabkan dua benda ini, apakah yang kita akan dapat? Baiklah, batalkan desimeter dan kita bahagikan 51.8 dengan 10. Kita darabkan dengan 1/10 ialah sama dengan bahagikan dengan 10. Maka ia akan menjadi bersamaan dengan 51.8 bahagi 10. Perpuluhan akan bergerak ke kiri, ia akan menjadi 5.18. Ia akan menjadi 5.18 meter. Kita tuliskan. Dan anda patut selalu melakukan pemeriksaan sebenar adakah ia masuk akal. Ia adalah masuk akal apabila 51.51 desimeter ialah bersamaan dengan 5 meter. Baiklah, ianya pasti ia patut turun ke bawah. Kita akan pergi daripada unit yang lebih kecil kepada unit yang lebih besar. Dan kita patut ada beberapa unit yang lebih besar untuk melakukan jarak yang sama dalam permasalahan ini. 1 meter ialah 1 unit panjang. Sekarang kita ada 5.18 meter dan kita mahu tukarkan ia kepada kilometer. Okey. Maka kita mahukan meter dalam penyebut. Kilometer dalam pengangka. Kenapa? Kerana meter ini dan meter itu akan dibatalkan. Sekarang berapa banyak meter diperlukan untuk 1 kilometer? Kilo itu memberitahu kita 1000. Itu ialah 1000 meter. Maka 1000 meter ialah bersamaan dengan 1 kilometer. Maka kita darabkan ini, meter akan dibatalkan. Kita akan ditinggalkan dengan kilometer. Maka darabkan sesuatu dengan 1/1000 ialah sama dengan membahagikan dengan 1000 dan itu masuk akal. Kita patut dapat satu nombor yang lebih kecil di sini kerana kita akan pergi dari satu nombor yang lebih kecil kepada satu nombor yang lebih besar. Maka kita perlukan satu nombor yang lebih kecil daripada unit yang lebih besar. Oleh itu, ia akan bersamaan dengan 5.18 per 1000 kilometer. Kita tuliskan di sini 5.18 per 1000 kilometer. Sekarang cara yang mudah untuk melakukan ini jika kita ambil 5.18 per 10 ialah bersamaan dengan 5.18 per 10. Okey, bersamaan dengan kita hanya gerakkan perpuluhan 1 ke kiri. Ia akan menjadi bersamaan dengan 0.518. Kita ambil 5.18 dan bahagikan dengan 100, kita akan ambil perpuluhan 2 ke kiri.
Maka 1, 2, kita akan perlu melambangkan kosong di sini. Oleh itu, ia akan menjadi 0.0518. Dan kita ambil 5.18 dan kita bahagikan dengan 1000. Okey, kita tuliskan di sini. 5.18 kita bahagi dengan 1000. Kita akan menggerakkan perpuluhan 3 ke kiri. Maka kita akan lakukannya. Jadi kita mulakan dengan 5.18. Perpuluhan akan dimulakan di sini. Kita akan pergi. 1, 2, 3. Okey. Di mana perpuluhan akan duduk di sini. Maka ini adalah cara atau cara yang lain. Ia akan menjadi sedikit lebih 5 per 1000. Di sini ialah 5 per 1000. Ianya sedikit lebih daripada itu. Maka jawapan terakhir kita ialah 5.18. Desimeter ialah bersama dengan 0.00518. Kita tandakan di sini. Okey, kita nyatakan dalam kilometer dan kita perlu sentiasa lakukan pemeriksaan sebenar adakah ia masuk akal. Baiklah, ianya pasti. Kita akan pergi dari unit yang sangat kecil di sini. Satu gagasan unit kecil kepada jumlah yang sangat kecil daripada unit yang besar. Ianya masuk akal. Maka, ia masuk akal dan nombor ini akan turun ke bawah. Manakala nombor sebenar menjadi lebih besar.